Seorang pegawai eksekutif sebuah bank dijatuhkan hukuman penjara 4 tahun dan 3 sebatan selepas mengaku bersalah atas tuduhan penyelewengan barangan gadaian emas membabitkan nilai 2.06 juta ringgit. Tertuduh membuat pengakuan bersalah di hadapan Magistrate Nur Aisyah Ahmad. Tertuduh Muhammad Nazrin Muhammad Nasir, 28 tahun, didakwa melakukan kesalahan itu sejak 28 Mac 2017 hingga 6 September 2017 di Menara Ansar Johor Bahru. Dia sebagai pegawai eksekutif unit pentadbiran pembiayaan sebuah institusi kewangan yang telah diamanahkan dengan harta iaitu berupa barang kemas hasil dari gadaian pelanggan bank berkenaan dengan nilai RM2,064,360 didapati telah pecah amanah. Tertuduh didakwa di bawah Seksyen 408 Kanun Keseksaan yang boleh dijatuhi hukuman penjara tidak kurang 1 tahun dan tidak melebihi 14 tahun serta sebatan dan denda. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali manakala tertuduh tidak diwakili peguam.